Tuan-tuan dan puan-puan, satu lagi episode akan menjelma tak lama lagi. Kali ini episode dedak besar-besaran yang akan diumumkan oleh Najib dalam persidangan Parlimen yang akan datang dalam bulan 10 ini. Pembentangan bajet dedak buat rakyat. Dia akan umum bajet yang bukan-bukan. Dia akan umum BRIM kali ini dapat RM3,000, bukan lagi RM1,000 lebih. Kali ini bukan saja bantuan BRIM, berus gigi percuma juga akan diberi kepada rakyat. Dandan-dan rambut secara percuma juga akan diberi kepada rakyat. Bukan orang lelaki, orang perempuan. Sebab itu tuan-tuan dan perempuan, saya bagi tahu awal-awal lagi, bajet kali ini yang akan dibentang oleh Najib ialah bajet dedak menggula-gulakan rakyat. Jangan ada di kalangan kita yang terlalai. Kerana dalam halus jarum bermain. Saya sebut ni tuan-tuan dan perempuan, kerana saya kenal siapa Najib. Datuk Saifuddin juga kenal siapa Najib. Kami sepakat, kita tahu dah ini bajet yang akan datang ialah bajet gula-gulakan rakyat. Saya nak bagi tahu kepada orang Bukit Katil dan Melaka keseluruhannya. Kalau dia bagi BRIM kita, amin. Kalau dia bagi berus gigi percuma kita, amin. Dia bagi rambut percuma kita, amin. Undi haram kita bagi kepada UMNO dan Barisan Nasional. Betul atau tidak? Ini di Malaysia.